喂，哎呀，我现在在那个刚刚的家里呀，对，我们碰了吗？哎呦，我在这里讲啦，他这里买东西常常来干喽，哎呀，Joy 啊，什么 You 米那切 You 米是冷奶哦 ，Yes， 是的啦，哎呀，我们看阿公刀冷奶嘛，刀，哎，他就不念我呢，冷奶 ，Chanty 什么 Chanty， 冷奶 Joy 就不知道，你看这一个阿公就冷奶，就米那切，就说 Chanty， 就说吃个半夜哦，哎呦，他不念不念，出题，出题，打巴力巴力 lagi， 哎 ，Day Joy 呢？啊 ，Day Joy 不 sama， 他打 sehat 不打巴力巴力 lagi， 但是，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 punya rancang ada plan punya? Ada. Kalau tanya Kak Long ah, mesti Minachi tu sama Lengloy kan dapat beli jimat itu. Macam mana Kak Joy, Dek Joy, Kak Long semua pandai-pandai. Ya, bijak. Kita punya ni keluarga kan semua tahu benda. Oh, orang datang rujuk dekat sini, Kak Long beli dekat Go Shop. Mana beli Go Shop? Mana beli Go Shop? Beli dekat Go Shop. Oh, cakap awal-awal mah. You tak nak tanya awal-awal mah. Kalau you tanya awal-awal, saya tahunya. Kalau mau kongsi sama Minachi dengan Lengloy, ini yang kamu semua akan dapat ya. Dua madu lebah perisa asli saiz 425 gram, tambah lagi percuma 3. Yang 3 tu dua madu lebah perisa asli 425 gram, lagi satu madu lebah perisa strawberry saiz 425 gram, hanya RM129 sahaja. Harga pasaran boleh nampak ya, Minachi Lengloy RM162, jimat RM33 eksklusif dekat Go Shop sahaja. Tadi kalau nak beritahu RM129 sahaja. Jadi sekarang ya, betul. 0395441188 atau buy via aplikasi Go Shop. Ayuh, okay. Kak Long, murahnya kak ada boleh nak silap kamu yang betul sini ni. Tapi saya ingat dulu ah, saya tengok itu Go Shop ah, cuma dua, bercuma dua. Ia pun dua, bercuma dua atau apa special? Ada hari ni special ya, untuk Lengloy, Minachi ni Kak Long nak bagi tahu sebab Kak Long datang ni. Okey, dah beli dua, dapat lagi dua, tambah lagi satu. Ya, betul. Kalau you nak buat cendol, you nak buat ABC kan, selalu kan you guna gula putih, brown sugar itu kan. Tak perlu guna lagi, kita sudah ada madu dengan campuran strawberry. Strawberry ini kali pertama. Ya, betul. Kasih ya? Kasih ya. Special lah sebab kalau kita tak. Ayah, tengok. Wow, sangat authentic. Ini asli. You boleh nak kecil. Ya, betul. Di luar yang unresponsible punya vendor, dia kasih ya gula dalam. Oh, ini ada gula tak? Tak ada. Yang ini 100% madu tulen dari hutan. You mau masuk hutan ke? Tak mau lah. Memang tak mau. Sebab itulah kena cari dekat Go Shop Minachi. You mau masuk hutan ke cari yang madu-madu asli? Tapi dia kata madu-madu asli ni kan mahal kan? 200 lebih lah, 300 lebih lah. Sebab you tak beli dekat Go Shop. Patutlah Go Shop selalu. Murah tapi dia punya kualiti. Sebab kita counting lah dengan itu toke madu. Mau banyak itu bandar tapi mau harga itu rendah. Oh, ada CGO. Ada. Kementerian Kesihatan Malaysia punya CGO pun ada. Yes. Oh. Tidak ada hal asli. Ya, asli. Okey. Jadi hari ni sebab dah datang dekat apa ni rumah Joy ni. Joy dah cuti, Kak Long datanglah. Kita buat potluck. Kita buat potluck, kita masak sini kat sini. Okey.
tak hanya gunakan madu kita sahaja. Okey, you tahu tak ke selalunya kan madu ni bukan sahaja kita minum je. Melayu yang minum, yang makan, tapi I rasa you Lengloi ya, Chinese dan Indian pun semua suka. Pagi-pagi kan terkosongkan kalau kita minum madu, cantik tau kulit. Kalau cantik minaci cantiklah Lengloi. Cantik kan dia. Tengok kulit ai. Okey, dua-dua cantik ni. Madu. You guna madu. Facebook punya madu. Facebook punya madu. Okay. Sebab ini 100% asli kan. Okay. Kita dah panas kan. Kita punya api ni. Okay. Lengloi mungkin mau tolong saya. Kita tumis dulu kan. Kita letak api dulu. Bawah. Kawan dengan Minachi dan juga Lengloi, okey. Dan saya kalau ada produk-produk baru kan, Melesti Joy akan kongsikan dengan korang kan. Kacau je semua, masuk je dalam. Kalau ini ini Aling kan selalu pergi beli barang mama. Lepas tu dia asyik ayam sama je lah Minachi Lengloi, you kan sama. You tak ada tanya itu sama dengan keluarga Joy punya. Kalau keluarga Joy kami tahu semua benda. Lagi satu kan, kalau you guna gula putih atau brown sugar, kita gantikan dengan madu. Dari di stok ni. Kalau you nampak kat sini, kita dah campur dengan madu, dengan semua ni. Sini ada madu. Ada sop, ada madu, ada. Okey. Hari ni, mula hari ni, siapa yang selalu... Kalau you nak tambah sikit, boleh tak ada masalah. Just yang tambah sikit gula, macam ni saja. Dan lebih sihat kan? Kalau kita gantikan gula putih ke brown sugar hari ini dengan madu, makanan kita pun jadi lebih sihat. Okey, lepas tu masuk kami. Okey, tolong Kak Long semua. You nak masuk apa lagi? Okay. Sayur. Boleh masukkan sayur. Hari ini potluck kita suka hatilah you nak letak sayur ke apa. You makan banyak sayur tak Lengloi? Kerana mesti. Kenapa? You buka rumah kita masak. You cook for us. Aleng, kata potluck. Kita orang dah siap-siap masak. Lengloi Minachi rajin meh. Kalau kita pakai cantik-cantik boleh macam ni je lah, masak je. Ha, okey, senang kan? Guna madu senang sahaja. Lagi satu, madu ni, ya, Kak Long suka masukkan dia dengan sos ke apa semua. Sebab Kak Long memang dah tak beli dah gula putih bawa balik dekat rumah. Kak Long gantikan dengan madu. Madu kita boleh buat masak, boleh buat makan, boleh buat minum. Macam ni saja, dah siap dah boleh makan. Tapi madu ni extra delicious sebab apa, you tahu tak? Authentic. Tapi kurang sihat. Betul. Madu lebih sihat. Kalau kita Chinese, kebanyakan bukan semua lah. Kulit putih-putih punya. Kerana Chinese suka minum madu. Yang asli. Orang kata kalau nak diet kan, pagi-pagi perut kosong kan, makan ambil limau sikit. Lepas tu kececak dengan madu. Lepas tu ais suar, you kena minum. Bancuh je. Patutlah saya dah kurus. Tengok dia baju semua dah longgar. Lepas tu kita punya biskut tak ada pengawet. Tak ada pengawet tambah. Yang you rasa sedap tu sedap daripada aslinya madu tu. Kalau you tahu tak kita punya biskut tu kan, pagi-pagi I letak je dalam roti bagi dekat anak-anak I. Diorang suka tau. Satu lagi Minachi, you hati-hati tau kalau you beli madu dekat luar. Tadi dia seronok Lengloi. Dia beli madu, dia kata harga dah rendah RM59. Hati-hati. Hati-hati. Bukan pasal harga, yang pertama sekali kita takut ada kandungan gula dalam madu tu. Kalau madu tak asli. Kemikal tak bagus. Ini lebih semangat lah ini. Okay, yang ini dah siap dah. Kita boleh goreng dah siap. Sejap saja, sejap saja. You dah guna madu nampak eh? Madu dia. Ha, nampak? Mi goreng. Mi goreng madu. Belajar itu resepi ya. Boleh. You gantikan saja gula dengan madu, Lengloi. Ini tips sekarang ni, you ganti saja dengan madu, okey? Okey, kita tuang kat dalam ni, dalam pinggan air. Nasi sikit dalam ni. Sedap. Ya. Rasa. Kalau you nak tambah saja, selepas you punya kuah, you letak sikit lagi. You tak bimbang kerana dia madu asalkan lebih sihat. Sedap tak? Dia lain tau kalau kita tabur dengan gula tau. Dia punya rasa. Oh my god, the sauce, I tell you, delicious. Nampak Minachi suka. Okay? Nampaknya kita boleh kreatif ya dengan cara menggunakan madu biskut sahaja. Lagi satu dekat sini kan, siapa suka makan ni macam sagu. Ya betul Minachi. Oh, you love me, I know. Because madu very nice one, okay? Yang ini selalunya kalau kita guna sagu macam ni, kita akan tabur. Ada yang guna brown sugar, ada yang suka guna gula kan? Tapi kalau
kalau kita dah bawa pistok madu ni, kita hanya gantikan dengan madu sahaja. Oh, okey, sehat-sehat. Sehat sahaja, tak ada masalah. Okey, ini santan dia. Okey, ini macam ni kan. Ini punya sagu kita kan. Okey, yang ni you akan letak brown sugar dekat atas kan. Yang ni tak perlu lagi. Yang ini you ambil saja madu kita yang dah siap ni. Kan saja madu macam ni, okey? Senang, siap. Tak payah letak gula yang ini. Lepas tu boleh letak santan. Boleh letak untuk air? Boleh, boleh, boleh. Kan letak santan. Ini. You nak madu lagi? Nak madu lagi. Manis-manis. Betul. Belum makan, saya sudah tahu sedap. Oh, you rasa sedap? Rasa dia suka sagu. Nampak tak? Kita boleh gunakan puding campur sahaja dengan madu. You suka tak? Beza tak kalau you makan dengan brown sugar? Aling tak boleh cakap. Sedap. Dia asli. Dia bukan sangat manis. Dia punya kemanisan sangat natural. No added sugar. Tak ada. Memang original. Asli. Dari mana tangkis. Asli, authentic. Yeah, betul. Dan ini kita nak buat cendol. Kalau petang-petang lengloi, Minachi, kalau you punya parents ke, family you suka cendol kan, kita hanya guna madu sahaja. Okay? Yes, sekarang kan banyak panas dekat luar. Kalau kita makan cendol, sedap. Kita ada cendol. Kita ada madu, you boleh masukkan dulu. Okay? I bawa masukkan dia. Madu ke santan dulu nak bawa masuk ni kan? Suka hati lah. I suka bawa masuk madu dulu. Letak you punya santan. Okey. Nampak. Dia suka fresh milk. Pulanglah kan. Lepas tu, barulah I letak cendol I dekat atas. Ayuh, saya. Dulu saya beli RM59 tau. Rugi tau saya. Tapi dekat Go Shop. Bukan satu, cantik. Bukan dua. Empat, free. Betul. Buy four, free one. Betul. Tau. Buy two, free three. Sangat berbaloi. I beli luar RM69. Sakit hati. Beli satu saja. Bahagian yang tinggi kan? Sekarang beli dua macam minta cik cakap. Beli dua, percuma tiga, lima dan satu potong baru RM25. Sampai RM30. Dulu-dulu ke Agung Syah ada promosi. Beli dua, percuma dua saja. Ada yang sekarang, satu tu. Yang kali pertama lah. Yang ini kali pertama. Okay. Akan kali tak akhir? RM129 ni bahagi dengan 5 madu kita berikan kepada anda. Sekali lagi, kawan-kawan Minachi, kawan-kawan Lengloi yang nak tahu apa yang anda akan bawa pulang hari ini, kita ada ni, beli dua je. Dua madu lepas perisa asli 425 gram. Yang ni betul asli, tak ada gula. Kita bagi percuma lagi 3 madu. Iaitu 2 madu lepas perisa asli. Satu lagi kita bagi yang perisa strawberry yang pertama kali masuk bak kata Lengloi tadi. Harganya hanya RM129 sahaja. Okey, harga pasaran RM162. Sekarang eksklusif di Go Shop hanya RM129 saja. Anda boleh jimat up to RM33. Sangat berbaloi. Dapatkan sekarang 03-954-1188 atau membeli via aplikasi Go Shop. Ni kita boleh labelkan Minachi. Dia kata, excellent product quality from Go Shop. Sudah kali ketiga beli madu ini memang best. Bagi 5 bintang tau. Queen, 5 bintang juga ni kawan you. Pengguna tetap madu ni sedap rasanya. Sejak jumpa madu ni tak beli brand lain. Terima kasih Queen. Terima kasih Queen. Okay. Jadi yang lain tu kalau belum lagi dapatkan, dapatkan bersama dengan kita sekarang juga. Kita ada bawa bistok madu ni 100% asli madu dari hutan. Tak ada gula, tak ada pewarna tambah, tak ada pengawet tambahan. Okey, nasib sikit lah. Kadang-kadang patut. Sakit tekat lah. Macam mana makan? Macam ni, okey, stainless steel boleh. Cuma tak guna besi. Stainless boleh. You macam ini, sikit sahaja. You boleh makan terus kerana dia bukan manis sangat. You macam ni. Yang jaga kena baju you. Tekak tu rasa selesa. Minati sebenarnya. Memang suka you manis. Dia tak manis sangat kerana dia asli, autentik. Dia sakit tekak. Makan ni bagusnya. Bagi anak-anak pun boleh kan? Bagi anak-anak pun boleh. Memang sihat tau. So, bagi anak-anak pagi-pagi kalau diorang batuk ke sakit tekak ke, bagilah diorang. And then you boleh mix dengan halia sikit kan? Betul. So, kalau you mix dengan halia, memang berak pula lemon. Berak pula lemon. Good idea.
Rasanya apa ni? Ini sweet and sour chicken. Okey. Kita punya Chinese hobby makan chicken. Okey, selepas siap. Okey, biasanya kita letak itu gula kan. Gula tak sihat. Dah honey bee. Kita punya bee stock punya madu. Dia lagi sedap. Lagi sehat. Lagipun dia ada 300 jenis kind of nutrient. So, sangat berkasih. 7% sudah dijual. Terima kasih banyak-banyak. Di Go Shop. Okey, ini 100% madu asli. Memang betul harga dia memang tinggi dekat luar, tapi bila kita bawa di Go Shop, dia beli banyak kan. Betul. Jadi kita boleh berikan pada anda harga yang terbaik, harga yang rendah untuk kita beli banyak set bawa balik. Kalau beli package ni kan, kita bolehlah bagi mak satu botol, boleh. Kakak satu botol, boleh. Abang satu botol. Betul. Idea. Yes, okey, yang ni kali pertama. Last time I watch itu Go Shop. Chinese channel tak ada. Tak ada. Chinese kita panggil makanan apa ni? Ini jelly lah. Jelly lah. Just jelly. Okay. You punya dalam stuffing, masuk itu madu. Kalau you nak tambah sikit, boleh. Kerana kami kita pertama guna percuma itu strawberry. You boleh mix and match lah. Selepas you letak itu authentic punya madu, then you put the strawberry one mix and match. Rasa dia lagi sedap. Sedap tak? Sedap. Boleh air buka kedai? Boleh buka. Sebab boleh dia blend. Kalau macam ni kan, lalu letak macam buah orange yang masam-masam sikit kan. Dia memang bila kita letak madu, kita tahu rasa madu tu manis. Dia blend. Sedap lah. Kita kalau mix dua-dua ni kan, dua-dua flavor ni kan, memang sedap. Kita potluck hari ni, tapi janganlah makan sekarang. Nantilah kita makan. Betul juga kan? Nanti tak cukup masa. Kita ada 3 PT ya. Lepas Mina Cik nak 3 PT. Okay, seterusnya. Ini I punya lah. Oh, you punya. Okay. I punya lagi lah. Okay, sangat easy. Mudah. Okay, sekarang ni you boleh masuk itu honey. Okay. Boleh masuk honey. Tu apa itu koktail atau jus. Kalau you nak tambah pun boleh. Sangat panaskan. You just letak sikit. Berapa you nak? You just masuk saja. Silap penuh lengloy. Tengok. Memang sehat kan kalau minum madu macam ni kan? Sehat kan daripada kita letak gula putih, brown sugar. Maksudnya Mina Cik, kita gantikan brown sugar, gula putih dekat rumah kita hari ni dengan madu asli based up 100% asli dari Yesan. Healthy lifestyle. Ini ada dua flavor kan? You sambal satu. Dan strawberry ini, you pun boleh masuk. Rasa yang perisa asli lah, Mina Cik. You rasa yang strawberry eh. Kak Lu rasa yang perisa asli. Dan sekali, you boleh taste dua flavor. Kacau. Okay. Color dia pun jadi, cantik. Betul. Bagi anak dia suka tetamu, kan? Yes, betul Mina Cik. Hidangkan dekat tetamu. Anak-anak suka warna dia. Tetamu yang datang pun suka tengok warna dia. Nampak kan? Nampak dia sedap. Tapi yang memang sedap. Try. Okay. Cheers. Persilakan. Sedap. Oh, Aleng ah. I love you. Oh, I love you too. So sedap lah. Kalau you beli bundle untuk I, I lagi love you. Okay, nanti kita beli, kita share lah. Orang gaduh-gaduh dua orang sebab apa? Korang tak beli dekat Go Shop, beli dekat luar. Seorang beli RM59, seorang beli RM69. Yes. Biasanya Kak Long tunjuk, kalau dekat Go Shop ni RM129 dapat 5. Sebab kita beli 2, percuma lagi 3. Dan setiap satu botol tu bersaiz 425 gram. Jadi sini pembelian dia sangat-sangat berbaloi. Kalau perempuan, tuan-tuan pun suka, kena laju sikit dapatkan kita punya bistok ni. Sebab harga pasaran ni, Nachi cerita sikit harga pasaran ni. Harga pasaran dia nak RM162 eksklusif di Go Shop. Hanya RM129 saja, anda boleh jimat RM33. So dapatkan sekarang, tunggu apa lagi? Dapatkan sekarang, call us at
03-9544-1188 atau di aplikasi GoShop. Okey, sekarang saya punya turn pula sekarang. Okay. Tunjuk kami nasi kehebatan awak di dapur. Ini adalah payasem tau. Payasem ada pernah makan? Oh, tak pernah. Oh, payasem ni apa? Dia ingredients dia kat dalam. Dia kalau kita orang India kan, kalau kita macam happy moment ke, birthday ke, apa-apa ke, kita akan buat manisan dekat rumah, bagi dekat semua orang. So this is our special dish, okay, payasem. Memang sedap tak nak rasa. Kalau dalam tu ada apa? Dalam ni dia ada milk, lepas tu ada badam. Lepas tu ada apa ni? Ni apa ni? Dal sikit. So semua dah mix lah. Lepas yang tu kita letaklah. Putih tu susu. Jadi dia dimakan dengan cara yang manis lah. Yes. Okay, memang manis. Dia manis kan? Jangan letak gula lah. Jangan letak madu gula. Letak madu sikit. Lagi pun kita punya bistrok ni. Jangan tak payah manis-manis sangat, okey? Sebab kita dah manis kan? Rasa kecil kacau-kacau sikit. Nak rasa tak? Boleh. Kak Long rasa? Sebab ni pertama kali tau Kak rasa manisan. Daripada ibu ni badam. Badam, yes. Okay. Kalau makan panas-panas, sedap tau. Macam mana? Aku nak try. How is it? Ya. Aleng? Aleng lah. Aleng lah ya. Sedap kan? Mesti. Ni favorite dish. Yes. Payasem favorite dish. Dia boleh disediakan dalam keadaan yang mana, dalam sejuk pun boleh makan. Okey, kalau you pergi kedai India, yang restoran Indian kan, kan ada banana leaf kan? Okey. Okey, you pergi hari Jumaat. Okey. Okay, you pergi hari Jumaat, you dah makan semua, dia akan bagi small, apa ni, cup. Payasem. Hari Jumaat. You pergi hari Jumaat, mesti dapat. Tak payah pergilah, you punya rumah ada. Betul. Kita makan rumah you, kita pergilah. Nantilah kita makan. Okey, yang seterusnya. Yang lagi satu ni, yang ni I punya favorite dish tau. Okey, apa ni? Gulab jamun. Dalam buah apa? Dia bukan buah, dia flour. Dia bukan buah, dia flour. Yes. Dia memang manis, okey? Memang manis. So kita letaklah madu. Kita tak payah letak gula. Terus taruh. Terus taruh. Actually yang dia punya cair ni kan yang bawah tu kan, dia actually gula. So I tak letak gula. I letak madu. Ganti dengan madu. Ganti dengan madu. Sebab kan sihat kan. Ya, betul. Ingat ya, pesan Minachi ni kita gantikan gula dengan madu, okey? Please try Lang Loi kan. Makanan manisan ni bukan saja kita dalam masyarakat Melayu. You jangan makan macam tu. I teach you how to eat. Okey. You pecahkan ni. Okay, and then you ambil dengan air tu sekali. Makan sekali. You letaklah madu sikit. Manisan kami India ni nampak lawa. You letak madu sikit dekat atas ni. Lepas tu makan. Sedap. Puas hati. Oh my god, this is my favorite. Manisan lah, I rasa Lang Loi. You suka makan manisan. Pandu kereta 10 km datang sini. Puas hati. Betul, sangat puas hati. Alena, usually Chinese kan tak suka manis-manis kan? Kita tak suka. Tak suka? No good for skin. Sebab itu untuk gula. And then kita suka minum madu kerana tidur nyenyak. Easy to sleep. Kadang-kadang kita berfikir ini, itu, ini ya. Anak boleh tidur mah. Selepas you makan, minum itu madu, sebelum you tidur, you tidur nyenyak. Seterusnya ini adalah mango lassi ya. Mango lassi kita dah grinded dah. Lepas tu letaklah sikit kita punya madu. Betul. Lagi nampak tak? Banyak minuman ke makanan hari ini kalau kita nak buat Indian food ke Chinese food ke Malay food ke semua menggunakan gula. Yes. Tapi gula tu tadi Lang Loi dah bagi tahu gula tu sangat tak bagus untuk kecantikan dan juga kulit. Okey. Penuaan sangat mudah terjadi kalau kita sering kali ambil gula. Tapi kalau kat masyarakat kita yang Melayu yang itu kurang sikit kesedaran pasal gula tau. Gula ni terutama gula putih kalau ambil hari-hari jangka masa panjang umur kita boleh sampai 40 tahun lagi kulit kita dah nampak tua. Sebab apa? Banyak ambil gula lah tu. Kurangkan penggunaan gula ya. Hari ini di stok jatuh RM25.80 saja sebab RM129 ni kita boleh kongsi-kongsi. Okey, mungkin dua botol letak kat rumah kita, dua botol letak kat rumah kita. Juice lah, punch lah, chocolate drink lah, kopi pun boleh. Yang tu letak honey, yang tu letak strawberry. Oh, strawberry pun boleh. Yes.
Dalam dia madu pun ada banyak enzim. Yes. So kalau you tak boleh ya, pergi toilet lah, you traffic jam dekat toilet setengah jam tak boleh keluar. Tak apa, you minum madu terus pergi toilet. Selepas 5 minit you minum. Sangat-sangat sedap lah. Yes. Oh, sedap lah. Lagi satu kan dia tak rasa yang manis mulia macam selalu kita minum air manggulasi kan. Sedap kan? Strawberry pun sedap oh. Kan? Ah, tak sangka oh. Ada flavor-flavor sikit kan? Oh, tak manis sangat oh. So, mango lassi with strawberry flavor. How is it? So, mestilah beli sebab kalau you... skin. Shiny, glow. Yes. Kalau you beli dekat luar, you takkan dapat harga ni tau. Dekat Go Shop, mestilah kita bagi harga murah dengan kualiti yang best. Terbaik. Okay, jadi terus dapatkan bersama dengan kita. Ya, layari laman seseorang kita www.goshop.com.my. Yes. Kita nak tengok perbezaan. Okay, bistop madu kita bersama dengan Jenama X. Okay, sekarang terus masuk itu air. Kita koyang-koyang, shake-shake. Tengok apa akan jadi. Kita shake-shake. Kena-kena. Kita punya bistop, okay? You shake, goncang. Kita boleh nampak jenama X dengan jenama kita jauh berbeza. Kita letak sini. Tengok dulu. You tengok ah. Kita brand X ah. Tengok. Brand X. Macam ni. You boleh tengok ini bubble dia lebih banyak. Lebih banyak. Yes. Oh, kerana kenapa? Dia tak ada protein, dia ada enzim. Yes. Betul. Selepas goyang dia akan ada bubble. Betul. Ini natural asli punya madu. Betul. Yes. Okey, berbeza dengan jenama X. Yang ini ada bubble. Ada sikit tapi lama-lama dia akan hilang. Tak cepat. Betul. So this is not original madu lah. Okay. Warna dia pun cair je. Tak cantik macam warna. Macam KO. Yes, betul. Okey. Jadi kalau dah berpuas hati tu kena terus bergerak sikit masa kita tak banyak. Kalau nak tanyakan soalan ada nombor WhatsApp yang tertera. Kalau tak dapat tembus talian, kita cadangkan kepada anda semua terus buat pembelian dengan cara scan barcode yang tertera di kaca TV anda ataupun di laman sesawang kita www.goshop.com.my. Sekali lagi lengkau cerita apa yang kita bawa balik. Pure Honey kali pertama beri dua percuma tiga hanya RM129 saja. Okey. Harga pasaran RM162. Sekarang eksklusif di GoShop hanya RM129 saja. Anda boleh jimat RM33. Balik sekarang. Kerana you have to call us lah. 0395441188 atau beli via GoShop app. Yes. Okay. Apa ni? Kita ada tau sarang. Kita nak tunjuk magic ni. Honeycomb kita. Okay. Sarang lebah kita. Okay. Dia ada beza dengan jenama X dengan jenama kita lah. Okay. Jenama X selalunya. Okay. Jenama X ni. Dia kan pernah tengok tak proses mereka akan rendam dengan gula. Dia akan rendam dengan gula, dia angkat. Lepas tu dia akan mudahlah menarik lebah untuk datang and tutup permukaan sarang tu. Tapi kita dah tahu dah situ ada gula. Daripada situ, diorang boleh dapatkan honey tu dalam 2 hingga 3 hari sahaja. Ya, cepatlah sebab dah ada gula. Tapi berbeza dengan kita, lengloi. Kalau kita pakai aslinya madu tu, maksudnya kita letak sarang tu and biarkan lebah tu yang datang hinggap. Yes. Okey, dia ambil masa sehingga dalam 30 hari. Ya, untuk dapatkan proses matang tu. Okey, kita dah nampak sarang dia tertutup rapat kalau yang asli tertutup rapat dan dia akan matang lebih kurang dalam tempoh 30 hari. Ini brand X. Yang tertutup rapat tu adalah yang dekat depan Liza sekarang ni, depan Kak Long. Yang ni kita punya. Tahu tak satu sarang ni dia boleh dapat 1.5 botol yang saiz kita ni saja. Sangat fresh. Dia tak tambah dengan gula, dia tak tambah dengan air, sangat fresh yang kita punya. Jadi yang ini adalah yang bistock kita punya. You cakap fresh je. Kita nak try. Boleh-boleh. Kita Lui tak boleh cakap je you nak try. Boleh tak ada masalah. Kita Chinese kiasu punya mesti nak try dulu. Baru tahu authentic tak? Cakap tak guna punya. Okey, tak apa. Minachi potong. Happy birthday to you. Boleh keluarkan. Yang authentic punya 100%. Kita memang ambil dari hutan Tak ada pengawet dan dia tak guna gula. Yang kita potong ni dia tak guna gula. Boleh tunjuk tu. Tengok warna dia macam mana. Texture dia. Rasa. Sini sudah tutup. Bukan rendam gula punya. Dia sudah tutup semua. Authentic. Sekarang nak try. Try. Okay.
kalau yang autentik kan, you takkan rasa dia macam muak dia sebab manis. Sedap kan? I bawa balik letak dalam peti sejuk kan. I makan lagi sedap lah. Tapi terus makan. And then kan, ada madu, dia rasa, dia punya colour dia lain. Sebab dia gelap sikit. Lepas tu ada madu dia, colour dia cair sikit. Macam latte-latte sikit. That is not to say that, bukan dia kata dia, semuanya original. Sebab ada dia punya B. Alah, macam mana dia terangkan? Kak Long, macam mana dia nampak saya? Dia kat jari-jari? So, dia punya B kan? Dia pergi duduk dekat bunga-bunga tu kan? So, it depends bunga apa yang dia pergi ambil dia punya madu and then datang duduk dekat sini. Ya. Yeah. Sebab tu rasa dia lain-lain. Tapi semuanya original. Sebab bunga tumbuhan tu yang berbeza. Kita dah tahu kan lebah tu yang mana yang akan singgah. Sebab tu lah bila ada dapat, mungkin botol ni rasa lain sikit, botol rasa lain. Sebab itu bergantung dengan bunga yang dihinggap oleh lebah. Sebab kita tak letak pewarna tambahan. Kalau kita letak pewarna tambahan, kita akan nampak semua nama warna dia konsisten. Tapi untuk madu asli, warna dia sedikit. Mungkin botol pertama dengan botol kedua, ada yang gelap, ada yang terang. Disebabkan bergantung kepada bunga dan juga lebah yang datang tu. Okay, in short, you tak tahu macam mana pilih. Macam Lee and Minachi, belilah dekat Go Shop. Belilah dekat Go Shop. Hanya RM129 sahaja. Betul. Buy two, free three. Okay, jom kita tengok apa promosi yang kita tawarkan kepada anda hari ini. Diskaun 20% untuk produk terlaris dan juga nikmati penghantaran percuma untuk semua pesanan anda ya. Super sale ini berlangsung sehingga 31 Ogos 2022. Hashtag Gemilang bersama GoShop. Tertakluk kepada terma dan syarat. Go Gemilang Sale. Diskaun yang tertera di kaca TV anda sekarang dapatkan guna kod kupon yang tertera dan juga penghantaran percuma ke seluruh negara dari 31 Ogos sehingga 4 September. Hashtag Gemilang bersama GoShop. Tertakluk kepada terma dan syarat. Untuk pemegang kad Maybank, CIMB, RHB dan juga GrabPay ya, promosi sah hingga 18 September. Tertakluk pada terma dan syarat. Kami bawakan kepada anda Bistok Piohani 100% madu asli, 100% buatan tempatan, disahkan halal dan juga diiktiraf, mesti diskaun 20%. Ini yang anda bakal anda bawa pulang. Dua madu lebah perisa asli 425 gram. Percuma tiga lagi madu yang mana dua madu lebah perisa asli dan juga satu lagi itu ialah perisa strawberry. Harganya bernilai RM129 sahaja. Selamat dimakan, halal dan lulus JAKIM memperolehi sijil mesti. Berhasrat dan lazat, madu yang diambil dari honeycomb yang matang. Pemprosesan secara semula jadi tanpa teknik pemanasan. Bebas bahan pengawet perisa atau pewarna tiruan. Harga pasaran RM162, Jumaat RM33, eksklusif di GoShop RM129 sahaja. Tunggu apa lagi? Dapatkan sekarang dial nombor kami 0395441188 atau cari kami di aplikasi GoShop. Nombor kita 0395441188 atau cari kita di website kita, okey? Sekarang kita nak buat sambal udang petai. Boleh, okey. Macam mak saya, Mak Kalung, Mak Kalung dia akan letak gula. Nak naikkan rasa dia ada letak itu. Itu kalau orang kita punya, saya orang Kelantan, Kak Long orang Kelantan, kita akan letak itu, nisen. Apa tu? Nisen ni orang Kelantan je pahal. Nisen tu apa, Kak? Dia macam brown sugar. Gula Melaka. You tahu gula Melaka? Gula Melaka. Saya orang Melaka. Oh, you orang Melaka. Saya orang Kelantan. Dan kita main gula orang Johor. You orang Johor. Madu Bistok. Ya, letak kat sini udang. Kita masukkan terus sikit. Sikit saja perasa mushroom kita. Okey, kadang-kala macam Kak Long, Kak Long tak letak sangat tau gula kat dalam ni sebab Kak Long letak madu Kak Long tu, Bistok. So, madu tu letak dalam sup tu Kak dalam saja. Okey, kita tak lengloi yang ambilkan madu perisa asli. Takkan sambal ni takkan letak strawberry kan? Kita letak perisa asli.
ni. Letak sikit je untuk menaikkan rasa dia. Yes. Maksudnya lepas Kak Long letak je yang madu pedis asli, Kak Long tak letaklah gula melaka tu. Aku tak payah letak dah. Ni masa ni anak ai. Betullah Kak Long dah masak berapa tahun dah lengloi, mestilah pandai. You makan petai tak lengloi? No. Makan petai. Mestilah. Kita anak Malaysia mah mesti makan petai mah. Okey, you gantikan gula putih, brown sugar ke gula melaka ke? Kalau you tak nak, you nak kita nak hidup ni kan. Hidup ni bila keadaan sihat ni kita senang nak buat kerja kan. You gantikan dengan madu. Madu ni ya, kalau macam Chinese ke Indian ke, masakan mereka pun gunakan madu juga. Kita apatah lagi orang Melayu kita kan, kita gantikan dengan madu. Okay? Madu ni ingat dia beza dengan gula putih tu. Gula putih memang cepatkan proses penuaan kita. Jadi kalau kita nak muda, nampak kulit terlawa, cantik, gantikan dengan gula putih ni dengan madu. Okey, kalau tak percaya kan, kita nak bagi sikit maklum balas ni. Orang taman kita ni lagi. Jiran kita. Excellent product quality from Gaoshow. Sudah beli kali ketiga. Memang best. Ya, yeah, betul. Thank you, Haja. Lagi Queen. Lepas tu Queen. Queen kata pengguna tetap madu ni sedap rasanya sejak cuba madu ni. Tak beli dah madu lain, dia kata. Wah, 5 star lagi. Betul-betul. Kalau anda cuba madu ni, takkan pergi brand lain punya. Pasti. Betul. Okey, yang seterusnya. Yang Kak Long nak tunjukkan sekarang ni, sambal udang dah ada kan? Kita nak sediakan air pun boleh juga. Coconut water. Ya, coconut water. Coconut water ni kadang-kadang ada yang letak gula. Siapa yang beli dekat luar tu, macam Kak Long, Kak Long akan tanya dulu, kelapa ni ada gula ke tidak? Selalunya Kak Long akan minta yang tak ada gula. Yes, original. Kita nak kurangkan gula ni kan? Tapi kalau kelapa ni, dia macam kita punya madu juga. Kalau kita buka dia, kita tak tahu yang mana satu manis, yang mana satu tawar. Betul kan? Lengkoi, lengkaci. Bila bawa balik dekat rumah, you letak je sikit untuk naikkan rasa dia. Rasa untuk enhance rasa dia. Macam tu sahaja. Okay. Kita boleh campur. Boleh. Yang ini kita buat campur. Campur. Yang satu campur. Campur. Kan kelapa kan tak ada rasa kan? Kalung, okay, abang duduk sekejap boleh? Tak boleh. Banyak jompol lah kalung. Rasa dia bila kita tak campur dengan gula, dia berbeza. Manis gula dengan manis madu sangat berbeza. Dan untuk pengetahuan anda semua, kita punya madu ni 100% asli, datang dari hutan yang tak ada pengawet tambahan dan tak dicampur dengan gula. Okay? Yes. Satu lagi, teh tarik cincau madu. Teh tarik cincau? Yes, betul. Kita masukkan cincau dekat dalam. Okay. Cincau ni ada yang suka blend macam ni, ada yang suka ketul-ketul besar terpulang tu, you masukkan teh tarik tu. Letak madu. Jangan letak gula dah sekarang. Teh tarik kita, jangan letak gula dah. Madu is good to menguatkan immune system. Immune system, immune system akan lebih strong sikit lah. Sekarang ada banyak orang yang long COVID lah, batuk lah, sakit tegak lah. Itu lung function tak bagus lah. Half and half, you minum madu. Berkesan. Madu ni dia dalam jangka masa panjang. Kita nak fikir kita nak bawa masuk pemanis ke dalam rumah kita tu, kita nak fikir jangka masa panjang. Cuba yang rasa lengloi, okey? Sekarang ni pun sedap. Kalau anda seorang isteri, seorang ibu, kalau nak menyediakan teh tarik buat suami, cuba gantikan dengan gula tu, Minachi, dengan kita punya madu. Jangan buat teh tarik yang biasa. Lagi sedap. Dia compliment rasa teh tarik tu. Manis. Kemanisan dia natural. Ya, betul lah, okey? Jadi kalau anda nak tahu kebaikan kita punya madu ni apa, Minashi? Kita tengok dia punya kebaikan. Multifungsi dalam satu. Okay. Kaya dengan multivitamin dan mineral. Lepas tu antioksidan. Kaya dengan bioflavonoid. Okay. Protein dan 16 amino acid. Enzim. Fructose. Membekalkan nutrisi kepada tubuh badan. Betul. Melawan radikal bebas, membantu melambatkan tanda-tanda penuaan. Tadi macam Kak Kalung cakap kan? And then menjaga kesihatan secara menyeluruh, membantu membina sel tisu baru untuk kulit yang lebih berseri, membaiki tekstur kulit. Lepas tu membantu pengadaman, memberikan tenaga. Banyak kebaikan. Banyak sangat. So, mestilah kena beli. Lepas tu kita bagi banyak. Lengkau kita bagi apa tu dekat kawan-kawan you? Kristo punya Pure Garlic. Pure Honey. Beli 2, percuma 3, total 5. Hanya 129.
RM99 saja. Ya, betul ya. Dan untuk anda yang nak tahu kan harga pasaran kita sangat tinggi ya, RM162, jimat RM33. Di Go Shop saja boleh beli RM129 ni dapat 5. Maksudnya satu botol jatuh RM29. Yes, dapatkan sekarang. Jangan tunggu-tunggu lama ya, nanti tak ada stok. Call sekarang 0395441188 atau di aplikasi Go Shop. Okey, kita ada potluck sekarang ni dengan Kak Long ya. Aling ni nak masak apa, Aling? Aling Lui pula yang masak. Awak nak masak apa? Ini ya, kita punya Chinese punya favourite. 80% saya sudah dijual. Terima kasih banyak-banyak. Botol tu, Hero Tantra Link yang memang kita tak yang anda pun yang apa-apa beli. Kita nak wang rana. Tak ada lah, Aling. Ni pahala. Cuma tak sama, cikui lah. Ni pahala. Ni pahala. Ni Okey, sebenarnya diorang ni susah hati puan sebab seorang beli harga RM59, seorang beli harga RM69. Sebabkan harga dah tinggi dekat luar, diorang berani beli satu saja. Tapi kita nak beli banyak sebab kalau kita nak beli yang Minachi Langlo, tolong kongsi. Kongsi dengan mak you, kongsi dengan kawan-kawan you. Begitu, sebab anak semua. Ya, anak semua ya. Ambil, beti berbalut. Satu botol ni jatuh RM25.80 sahaja. Separuh daripada apa yang saya spend. You boleh beli dua. You pun boleh beli tiga sebenarnya dengan harga yang you beli satu sikit dekat luar tu. Tambah sikit. Tambah sikit. Tambah sikit. Okey, sikit. Gantikan gula puteskan dekat rumah bersama dengan kita B-Stock. Sebenarnya saya, Kak Long adalah pengguna setia B-Stock juga. Waktu saya sihat, saya minum. Apatah lagi bila saya tak sihat. Betul. Campur Kak Long. Macam Kak Long, Kak Long akan masa sakit tekak, Kak Long campur lah dengan air suam. Tetap madu, Kak Long perah dengan lemon. Tadi Leng Long beritahu sebelum nak tidur, nak dapatkan tidur yang nyenyak, you boleh minum air madu suam-suam tak lemon. Yes. Bangun pagi-pagi pun, kalau orang-orang dulu punya petua, bangun pagi-pagi tu, you jangan pergi terus minum air. Jangan minum air karbonat. Nah, okay. Gas-gas tu, minum air suam, letak lemon, letak honey juga, letak madu. Nampak tak madu ni memang kecil hari-hari. Nampak? Wow. Dipersilakan, dipersilakan. Tak besar lah Lindo, you potong sayur you. Kan? Sedap kan? Sedap. Sedap. Oh, you love me more. I love you more, I love you. Day by day, more and more. Selepas ni, you boleh letak. Oh, ada sedap. Waffle. Sedap. Waffle juga pun boleh letak, tengok ah. Kan? Waffle, normalnya kita, we put the syrup. Tapi syrup dah kurang sehat sekarang. Gantikan maple sirap tu dengan satu lagi, coklat sos. Coklat sos tu, kalau yang dibeli dekat luar tu, tak semua coklat tu 100%. Dia ada gula dekat dalam kandungan coklat sos tu. Jadi, kalau dah alang-alang nak makan benda yang manis tu, gantikan saja dengan madu. Okay? Kita ada juga perisa yang strawberry macam ni. Okay? Lagi sedap. Lagi satu tengok ni, tengok ni. Dia ada tulis dekat sini tau. Produk madu lebah pertama di Malaysia yang diiktiraf apa ni, kehasilannya oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Active ingredients up to 300. Active ingredients. Kita makan ni ada air ke Leng Loi? Betul. Ini ni honey lemon. Yang nak makan pun sangat. Pagi-pagi I minum ni. Itu lemon. Detoxification. Lepas tu, you letak itu. Ini kasih air. You kena perahkan sikit. Ini dia. Madu ni. Lepas tu, you letak sikit saja. Itu madu. Masuk ke kehadapan juga. Honey lemon. Selepas minum, you punya kulit cerang-cerang. Leng Loi lah. Macam saya lah. Ini detoxification. Very good for detoxification. Betul. Cerang-cerang tu apa, Leng Loi? Cerang-cerang. Means your skin glowing. Cerah. Maksudnya cerah dan terang. Dua perkataan tu. Okey, cerah dan terang ya kulit wajah kita. Okey. Sebenarnya kebaikan madu ni dia bukan saja untuk kulit, dia ada antioksidan. Yes. Tadi Minachi dah bagi tahu dia ada bioflavonoid. Tahu tak bioflavonoid tu dia hanya dapat nampak tak kulit lemon ni? Nampak tak bahagian putih tu? Itu adalah bioflavonoid sebenarnya. Tapi kebanyakan dari kita kalau kita kupas bawang, dia akan buang yang putih tu. So you tak dapat dah
Bio Plus. Wah, dah jual apa? 130. Terima kasih banyak-banyak. Betul, hanya RM25.80 sahaja. Bukan satu, bukan dua. Beli dua, percuma tiga. Betul. Ha. Okey, yang seterusnya, kita nak buat roti canai madu ke kita nak buat Kita nak buat fruit salad ni. Okey, fruit salad ni macam mana nak buat? Salad, you letaklah madu dekat atas. Dah potong semua buah-buah. Dah potong semua, you campur je. Letak yogurt sikit. Lepas tu, you letaklah madu. Untuk healthy kan? Ha. Lepas tu, you mix. Makan je lah. Apa lagi? Betul-betul. Nanti sekejap, Pak. Itu madu boleh mengurangkan you punya keberatan. Kerana dia mencepatkan you punya metabolism. Itu berat. Membantu. Membantu mengawal berat badan. Nampak sedap tak? You love me or not? Nampak sedap . Okey. Okey, seterusnya roti canai madu kita. Roti canai madu. Madu tu, you letak je lah dekat atas tu. Okey. Look at this. Tapi sebab kan, kita kecil-kecil kan, kita orang Malay kan, Melayu kan. Kita akan cicah dengan susu creamer tu. Dia tinggi dengan gula, lenglui. Itu kalori sangat tinggi. Ya, sangat tinggi. Mana mungkin untuk bantu kawal berat badan kita. Siapa nak try? Try. Tak tahu. Tengok madu ni kan. Satu botol madu ni, you boleh buat macam-macam makanan. You bagi anak-anak, bagi suami. Ha, how is it? Sangat sedap. Sangat sedap, Ma. Rasa macam air kicap krimer, susu pekat tu. Yes. You sambil you makan parota ni, lepas tu minum kopi madu. So, you letaklah kopi. Lepas tu, you jangan letak gula-gula tau. Letak madu. Memang sedap. This is my favorite. One of my favorite. Okay. Sedap. Pukul 4, pukul 5 mesti kena minum ni. Atau you sapu roti. Jangan sapu itu peanut butter. Yes. Sapu roti, just sedap. Pakai siap. Sihat. Tapi betul lah. Cara letak madu ni tu. Gain fat. You tengok I hari-hari I pakai Chongsam punya. Kalau kamu tak boleh masuk Chongsam lah. I minum madu. Patutlah kalau tak pakai Chongsam. Metabolism cepat lah. You kan suka kopi? Ini madu? Yes. Everything madu. Apa madu? Sedap tak? Kopi dengan madu. You tengok, I makan banyak-banyak. Acung sampun boleh masuk kerana I makan madu. I tak makan gula. Ini perbezaan. Bila ni kopi ku cina, I tell you, cini poda dinge. Okay? Cini poda dinge. Cini poda dinge. Best talk ada madu எடுத்து நம்ம காஃபில சுட போட்டு குடிச்சா சும்மா அப்படி தான் இருக்கும் தெரியுமா the best coffee in the world yes itu dia Liza faham the best coffee in the world okey nampak ya perbezaan dia tapi yang ini betul sedap yang ini kalau roti-roti canai roti parata ke kita kan selalu cicak-cicak dengan creamer kan kita gantikan dengan madu rasa dia lebih kurang sama tapi yang penting madu ni lebih sihat okey yang seterusnya dapatkan perbezaan ya jenama X kita dan juga jenama Bistock kita bila digoncang okey kalau nak tahu madu tu asli tak asli, lepas kita goncang beberapa ketika, dia akan timbulkan buih yang banyak. Maksudnya madu itu betul-betul asli. So tengok sekarang ni, madu asli ke ataupun madu yang nama X, okey? Yang ada buih yang banyak, nampak? Tengok ada buih banyak. You punya tak ada buih langsung. Ada enzyme, ada protein. Lepas koyang, dia ada chemical process lah. Yes. Yang ni apa pun tak ada. Memanglah tak ada apa-apa. Nak tunjukkan sarang kita, honeycomb kita. Honeycomb kita. Okey, ini brand X. Okey, brand X. Kamera, come. Ini brand X. Ini brand X. Ini brand X. Ini kita punya brand. Okey? You see, kalau kita pergi depan kamera, come. Nian, ya? Okey, tengok. You boleh nampak lubang-lubang, kan? So, this is... Dia panggil orang kat luar rumah tu datang masuk dalam. Kau kasi rumah. Dia cecah. Okey, yang ni dia cecah dengan gula. Lepas tu disimpan supaya... apa tu? Madu tu serap. Dia bukan cicah tau Minachi, dia dah rendam. Rendam, sarang betul. Rendam S ni, dia rendam dengan gula. Lepas tu, dia bagi lebah tu datang hinggap. Tapi you hanya tutup saja dekat atas tu sajalah. Maksudnya, hampir 80% you adalah gula. Miss, ini madu palsu. Palsulah. 2-3 hari you boleh dapat madu daripada ini. Tapi this is our original. Miss, you kena tunggu 30 hingga 31 hari untuk dapatkan madu yang original. Original, authentic madu. Kalau you tak ada beli sekarang, you kena tunggu 30 hari. Kerana ini
perlu 30 hari. Ambil rasa, okey. 30 hari untuk tutup. Jadi dia punya sarang ni nampak cantik macam ni. Crystal clear. Macam crystal clear. Satu sarang saiz ni, dia dapat 1.5 botol kita. Yang satu botol penuh tu 425 gram. Okey, kalau kita ambil terus daripada sarang ni, memang kita rasa dia tak manis. Dia tak manis. Madu asli kan? Kalau you makan gula, you tak boleh cakap. Kerana dia macam tak boleh cakap lah. Tapi ini madu natural, dia tak manis sangat. So dia tak melekat. Kita boleh cakap. Dia tak boleh melekat. Dia tak melekat. Kita boleh top lah pasar malam. Kalau macam mana? Natural mas. Yes, kalau dia tak boleh bercakap, jom kita tengok dia punya harga. Jom. Sekejap ya. Sedap. Aku kerja daripada... Diskaun 20% untuk produk terlaris dan juga nikmati penghantaran percuma untuk semua pesanan anda. Sebesar ini berlangsung sehingga 31 Ogos 2022. Hashtag Gemilang bersama GoShop. Tetap look kepada terma dan syarat. Go Gemilang Sale. Diskaun yang tertera di kaca TV anda sekarang dapatkan guna kod kupon yang tertera dan juga penghantaran percuma ke seluruh negara. Dari 31 Ogos sehingga 4 September. Hashtag Gemilang bersama GoShop. Tetap look kepada terma dan syarat. Untuk pemegang kad Maybank, CIMB, RHB dan juga GrabPay, promosi sah hingga 18 September. Tetap look pada terma dan syarat. Kami bawakan kepada anda Bistok Piohani 100% madu asli, 100% buatan tempatan, disahkan halal dan juga diiktiraf. Mesti diskaun 20%. Ini yang anda bakal anda bawa pulang. Dua madu lebah perisa asli 425 gram. Percuma tiga lagi madu yang mana dua madu lebah perisa asli dan juga satu lagi itu ialah perisa strawberry. Harganya bernilai RM129 sahaja. Selamat dimakan, halal dan lulus JAKIM memperolehi sijil mesti. Berhasiat dan lazat, madu yang diambil dari honeycomb yang matang. Pemprosesan secara semula jadi tanpa teknik pemanasan. Bebas bahan pengawet perisa atau pewarna tiruan. Harga pasaran RM162, jimat RM33, eksklusif di GoShop RM129 sahaja. Tunggu apa lagi? Dapatkan sekarang dial nombor kami 0395441188 atau cari kami di aplikasi GoShop. Ni kita punya honeycomb, original honeycomb. So kalau kita nak buat keluarkan madu dia, kita kena tunggu 30 hingga 31 hari baru kita dapat the original madu tau. Madu asli ya, berbeza dengan madu palsu yang dekat luar tu yang rendam dengan sugar ataupun gula. 2 hingga 3 hari dia dah boleh dah dipasarkan. Betul. Tapi kita nak madu asli betul ya, Lenglo dengan Minashi ya. Betul. Kita tunggulah sikit lama, 30 hari, 31 hari macam tu sebab mereka pun kena ambil kat hutan. Sebab 100% madu asli yang ada di hutan dan kita tak ada pengawet. Tak ada gula tambahan. Anti-bakteria, anti-septic. Kami panggil pimple. Minum pula madu. Tak masalah. Nanti lah tunggu-tunggu Kak Joy balik dengan adik dia kan. Okay. Okay. Yang ini selalunya kita makan kuih bakar macam ni. Okay, Yuna. Ini adik punya extra. Kakak punya favourite kuih tau. I pun. Okay. Kalau kita nak bancuh, dia ada dua cara lah. Nak bancuh terus madu ni. Okay, letak kat dalam. Okay, ataupun masa kita nak makan tu kita baru apa ni letak madu. Letak madu. Itu flavor kan. Dia boleh letak itu strawberry. Strawberry. Cantiknya colour dia. Tengok dia macam fountain. Betul. Nampak tak? Sekarang ni kita nak galakkan rakyat Malaysia, tak kisah dia apa-apa bangsa dan kaum pun, kita jaga kesihatan kita ya. Dapat kawal bantu berat badan kita dengan menggantikan gula putih je sebenarnya bersama dengan madu. Sedap tak ni nasi yang tak rasa lengloi. Sedap tau. Sedap. Ini ayam pun boleh masuk. Sedap. Itu ayam letak je. Selepas you buat itu ayam, you just letak sikit saja. You sapu. Sikit. You sapu sikit macam ni. You barbecue pun boleh sapu. Sayangkan ayam sayang tu. Dia, sayang dia. Tengok, you sayang perut you jugalah. Dia pergi. Tuan nak punya kan? Lebih masuk dalam pun kan? Tengok. Tengok. So, ayam itu pisang goreng pun boleh. Goreng pisang madu. Sedap. Ikan apa yang manis-manis tu? Makan. Hari ni tak diet eh? Hari ni tak ya berebut. Lepas tu yang ni pula. Sedap tak? Sedap. Macam mana Aleng? Okey. So ni kacang kuda. Kacang kuda madu. Letak
letaklah sikit madu. Hmm. Sebab madu kan healthy kan. Kita punya original madu. So, you bolehlah letak kalau nak apa ni diet-diet ke. So, you bolehlah. Betul? Kita dah jual 200 satu set ya. Teruskan membeli. Ingat ya, jatuh betul-betul tu RM25.80 sahaja. Beli dekat luar. Boleh di stok ni tapi harga dia jauh lebih tinggi. Dah masuk dekat GoShop je. Harga yang terbaik kita bawakan kepada anda. Mari sini kita tengok apa yang bakal anda bawa pulang ya. Dapat beli dua ya sebenarnya. Tapi percuma lagi tiga. Maksudnya lima madu kita berikan kepada anda. Harga yang perlu dibayar hanya RM129 sahaja. Kalau ada pasaran, berapa leloi? RM62. Sekarang jimat RM33. Exclusive GoShop. One, two, night only. Dapatkan sekarang 03-954-1188 atau di aplikasi GoShop. Betul-betul. Ini betul-betul masak ke ni? Nak, Aleng? Semua guna madu. Semua guna madu. Boleh buat beberapa laut. Banyak kan? Beberapa. Kita ingat madu tu boleh masak apa. Tapi tengok banyak kita boleh masak kuih-kuih ke, sayur ke. Ini apa? Ini banana. Manisan. Banana cake. Banana cake. Wow. From main course to dessert, semua boleh buat. Minuman pun boleh buat. Wah, memalui lah. Yeah, satu potong cuma RM25.80. Betul. Betul. Bagaimana tak? Kamu beli tak luar? Nachi beli RM59 satu. Lalu RM69. Tapi dekat GoShop, beli dapat 5. Jatuh satu botol tu RM25.80. Satu botol tu saiz dia 425 gram. Okay. Premium tu, premium natural honey, authentic tu. So, mesti kena beli ya. Jangan beli dua, free tiga. Semua lima lah. Total lima. Kalau tak beli, nanti you regret. Regret, yes. Menyesal nanti ya, dapatkan di nak Diwali tau. So, mestilah kena beli. Bolehlah kita buat kuih-kuih semua. Betul. Kan? Terima kasih tau. Sebab yang dah belikan, nama saya Kalo. Nama saya Nur. Saya Minachi. Bye. Super Set Go Shop kini kembali. Diskaun 20% untuk semua produk siaran langsung. Sila masukkan produk kegemaran anda ke dalam troli terlebih dahulu supaya anda tidak ketinggalan. Kerana stok kami sangat terhad. Go Shop kini menawarkan penghantaran percuma untuk semua produk sepanjang tempoh promosi. Jangan lepaskan peluang ini, tertakluk berterma dan syarat. Saksikan sesuatu yang lain dari yang lain. Bahaya. Satu, dua, tiga. Jadi, kita mendalami ilmu Al-Quran. Yang aku tinggalkan untuk keluargaku adalah Allah dan Rasulnya. Kita bersama dengan ustaz-ustaz jemputan yang hebat. Jom bersama dengan saya, Ian, dan juga Azwan, serta rakan sekelas untuk mempelajari ilmu tajwid dan juga terjemahan Al-Quran. Hanya di Jom Tadabur, semestinya di GoShop. Cuba kekerasa. Saya sekarang bersama dengan Izzat untuk merasai dua jenis madu yang berbeza, okey? Rasa macam mana? Sangat sedap. Sangat sedap. Rasa limau. Rasa limau. Sedap. That one sangat manis. Oh. Macam mana daripada segi kemanisan dia? Tak sangat manis lah. Dia sangat fresh. Ini ke yang ini? I think this one. This one? Yeah. Tengok. Lebih stock honey kita bawakan di Go Shop. Sedap. Rasa dia lain. Dia rasa macam masam sikit. Tapi sedap. Memang sedap. Dia ada campur masam manis. So, dia macam combination yang sangat sesuai lah. Like it? Yes, yes. I like it. Kalau Yukiko suka, mesti anda pun suka juga. Go Shop ialah satu-satunya saluran TV membelah 24 jam di Malaysia. Produk kami dijamin berkualiti dan asli. Kami juga menyediakan perkhidmatan selepas jualan yang terbaik. Shop dan nikmati lebat tunai 5% dan kod promosi bulanan. Nikmati pengalaman membeli belah yang hebat di Go Shop. Tawaran istimewa Go Deals. Zero Easy Max Massage Gun kini RM199. House Call Smart Home Video Doorbell kini RM199. Vivo Y15s Smartphone kini RM479. Jangan lepaskan peluang, dapatkan sekarang.